Wacana. Okey, hari ini kita ada di which the place? I don't know lah, dekat Lau Chen Ice Cafe. Lau Chen Ice Cafe. Lau Chen Ice Cafe in Lau. So, we just try. Kita beli apa? Cendol biasa. So, kita akan try and kita akan buat video, upload video. Okay? Stay tuned. Guys, this is the place. Very so nice. Tu bawah tu. Lau Chen Ice Cafe dekat Melaka. So, kita kat atas. Sekejap eh. So, kita ada beli yang ni cendol biasa. So, kita akan buat video dengan ni, makan ni. How much is this? Yang ni yang biasa punya lah RM5.90 lah. Yang dengan durian is RM8.80. So, kita akan cuba. Sekejap eh. So, my sister open this one. Saya. Nanti kita akan cuba ya. Wow. Okay. You try first. Okay, ini dia cendol biasa. No, no, no. Your hand only. They don't see. Mmm. Nice? Okay, let me try, okay? So nice. Okay. Nice. Okay, to try. Mmm. Sedap. The gula melaka, you see? Down. Mmm. It's nice. Not that sweet, okay. The gula melaka taste. Mm. Sedap guys. Kalau korang nak datang, datang ke sini. Lau Lau Chen Ice Cafe. But tempat duduk dia pun macam exclusive. Nice. I like. So it's nice lah. See? Tempat duduk dia macam mana. Cantik. Exclusive. Banyak orang datang. So don't forget to like, subscribe and comment down there. So see you in the next video. Bye.